الحمد لله على سماع كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم شكرك على الله سبحانه وتعالى التسليم نبقى من دلنا أكل حديث حديث النبي صلى الله عليه وسلم السلام رسول الله عليه الصلاة والسلام هو الوحي الثاني أن تلاتي وليد رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان دراك عن هذه الحديثان اذن قول لهما عمر لله على حديث خمسين المباركه لها فضل كبير وشرحها يحتاج الى ان يشرحها في دراسات كبيره واول هذه الاحاديث او واحده عن هذين الاحاديثين حديث الذكر Allah سبحانه وتعالى. Dan wa mau pada diri Allah سبحانه وتعالى. Dua hadis yang dibacakan di hadapan kita adalah merupakan hadis-hadis yang sangat agung. Yang mana jika kita ingin menceritakannya akan mengambil masa yang sangat panjang. Hadis yang pertama yang mengandungi artikel tentang fakir dan dan juga berkumpul untuk berfikir kepada Allah wa ta'ala في هذا الحديث أحكام وبشارات. هذا الحديث أما الأحكام فهي اِجْتِمَاعٌ الناس بصوت واحد يجتمعون يذكرون الله سبحانه وتعالى. على الأبو. masalah perkumpulan sekalian manusia untuk berdikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan satu suara wa ta'hudu 'ala dhikrillah subhanahu wa ta'ala dan hadir untuk sama-sama berzikir mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala ayakunun halaqatan wahida seperti mereka melaksanakan satu bulatan yang berkumpul dan gaibu

terlatih dengan penuh kesyukuran dan penuh dengan tasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala al fawaidul jama la tusal dan begitulah penuh dengan manfaat dan keberkatan yang tidak dapat kita kira bila apabila al balai fa tubilhu wa ta'zimu

Walaupun mereka itu adalah merupakan dasar jasad manusiawi Dan mereka itu tidak masuk Mereka juga melakukan kesalahan-kesalahan Maka dari kafir dan malaikat, Allah yang tidak sunnah Allah memarahmu. Ia faham dan mereka yang memuji, ويقولون ملتفين حولهم تعظيما لهم واكراما لهم واشعار بان الله سبحانه وتعالى كان رضي عنهم. وجدنا bagaimana pula malaikat-malaikat yang yang tidak pernah melakukan maksiat kepada الله سبحانه وتعالى. begitulah menunjukkan keagungan

فيعطيهم ما سالوا ويؤمنهم مما يخافون. كان الله سبحانه وتعالى مملكا اما سبيل مليك الله تعالى مملكا كامانا لا سكان تقول تاني مليك تقول. ذكر الله سبحانه وتعالى اس مهم في حياه المسلم في ليله ونهاره وجميع حركاته وجميع سكناته. لذلك الله سبحانه وتعالى adalah sesuatu asas yang sangat penting dan agung dalam agama Islam yang dipenuhkan oleh seseorang pada siang hari dan pada malam pada masa gerak dan pada masa diam. Wa inna Allah wa jalla subhanahu wa ta'ala jika kalian berzikir bagi Allah Subhanahu wa taala Allah taala akan mengingati kalian قال عز وجل فاذكروني اذكركم. الله سبحانه وتعالى ما في ولا أكون لكن ما عسى أن يكون ذكرنا لله أمام ذكر الله لنا. بل إن Allah الله بيد الله الله سبحانه وتعالى mengingat الله يقول ولذكر الله أكبر. الله سبحانه وتعالى تهويل ذكر الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم صحيح وسلم. ولذا الذكر إذا قلنا في آيات القرآن الكريم نجد أن الصيغ التي والآيات التي ورد فيها الذكر إنما جاءت على كبير الكثرة فاذكروا الله ذكرا كثيرا. Dan setiap kali zikir itu disebutkan di dalam Al-Quran, ketahuilah zikir itu didatangkan dengan perkataan kasiro, yang banyak berzikir kepada Allah Taala dengan banyaknya. Walila ila nuruna illa hadid, wa ila ayat najidu ayat al-Muslim kullaha wa fi al-Muslim bilkilah. Dan, jika kita menjalin, kita dan juga kita meneliti kita suci Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kita akan dapat Keseluruhan kehidupan seorang muslim dan seorang pemilik itu penuh dengan fikir akan Allah Subhanahu wa taala. Bila awak tenang, wadalla wadalla, yang baka ala al-ard Ketika kalian ingin tidur, kalian meletakkan lampu kalian di atas tempat pembaringan. Kita membaca dan dikir sebelum tidur. Wainna sayyam ba'dakam Allah. Apabila kamu bangun pagi dari tidur, kamu ingat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wainna ibadah tiga jukur lillah bintul khala'atakam Allah. Ketika kita nak masuk tandas, kita berdikir kepada Allah. Wa ila hala ittakal baitiz zikrullah wa bila, ah. bila kalian keluar daripada tanda sekalian akan berfikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala wa ila hala kepada Allah. zikrullah ketika kita keluar dari rumah juga kita berfikir kepada Allah wa ila sahal ta'ila baitiz zikrullah dan apabila kita masuk ke rumah kita kita juga akan berfikir kepada Allah wa ila hala ketika kita minum kita dedikasi kepada Allah Kaidah <Sessas> akan dan apabila kita makan kita akan fikir akan Allah وبعد ان تاكل تذكر الله واذا اردت ان تدخل المسجد تذكر الله واذا اخرجت من المسجد تذكر الله ذكر الله في حياه المسلم كلها تذكر الله سبحانه وتعالى بلسانك وبقلبك Dikir akan Allah Subhanahu Wa Taala memenuhi kehidupan seorang Muslim yang mana kamu akan berfikir kepada Allah dengan hatimu kemudian juga dengan lidahmu. Mata mata antah yang dari mana yang tersalah, Atas selepas ibadah, kita dituntut untuk berfikir ketika kajian semua selesai telah menunaikan solat kajian Maka pergilah menguruskan urusan kajian dan ingatlah Allah subhanahu wa ta'ala dengan banyak Al-Hujjah itu hukum ala sayyid al Para Hujjah, apabila mereka mengedahkan diri mereka di Padang Al-Afad Wa yang salifu ala wa gaitu

maka seorang muslim seorang mukmin itu hendaklah banyak berfikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya bahasa berfikir kepada Allah Taala dan hati sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Apabila terserap dengan hal-hal yang disebut tadi, jadikan dia ber bersifat dengan hal-hal yang kami sebutkan ini, ia golongan ushulul ladai. Maka bergerakkan dibahikan yang dinamakan mansur wilayah kewadian yang yang besar. Wajahnya gelagatin, mana yang syakatin, mana yang pahamatin, janganlah tiada haram dunia dan haram taat ini. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kita daripada orang-orang yang banyak berfikir, orang-orang yang banyak bersyukur, orang-orang yang memasrahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. الحديث الثاني الذي هو خاتمة الكتاب وخاتمة الأحاديث التي جماعة الحبر ملاحظه الله ومتاعه وعندما من به سيدم وشرحوه كما بدأ الله حظه الله وجعله الحديث المهم الذي قام به عليه أبي حمزة في في كتابه الذي قال كاتب هذه أبي